Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, summa alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala man ittaba'ahu wa walah. Amma ba'du fa inna asdaqal hadisi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bidah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wa la tu'assir alaina ya karim. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sidang jemaah yang dirahmati Allah, pertama-tamanya kita panjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan limpah taufik hidayah Allah jugalah pada malam ini kita dapat hadir untuk salat berjemaah. Dengan taufik hidayah Allah jugalah pada malam ini kita dapat duduk dalam majlis ilmu kuliah tafsir, sambungan kuliah-kuliah yang terdahulu membicarakan surah Ar-Rum. Pada malam ini kita sampai pada muka surat 410 ayat yang ke-51, bermula daripada ayat 51 surah Ar-Rum. Setelah kita berhenti dalam kuliah yang terdahulu, ayat yang ke-50, yang mana Allah menyebutkan tentang asar, kesan-kesan rahmat Allah. Allah memerintahkan supaya kita menyaksikan, fangzur ila asari rahmatillah, maka lihatlah kepada kesan-kesan rahmat Allah. Kaifa yuhyil arda ba'da mautiha, bagaimana Allah telah menghidupkan bumi setelah bumi itu mati, kemarau, hujan tidak turun. Lalu Allah pun turunkan hujan dan bumi yang mati pun menjadi hidup. Lalu Allah mengaitkan peristiwa itu dengan mengatakan, demikianlah Allah boleh menghidupkan orang mati. Dan Allah Maha berkuasa di atas segala sesuatu. Maka hidup kita ini dilingkungi oleh kesan-kesan rahmat Allah. Celek mata kita telah melihat kesan rahmat Allah yang sangat banyak kepada kita. Rahmat Allah yang disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam hanya satu di antara 100 rahmat Allah, satu sahaja rahmat yang Allah berikan kepada kita di dunia ini. Yang satu itulah kita berfungsi, kita melihat bagaimana manusia berbelas kasihan. Kita lihat bagaimana haiwan buas juga berbelas kasihan kepada mangsanya. Kita lihat banyak sekali dalam satu rahmat yang Allah berikan kita dalam dunia ini, banyak sekali kesannya. Maka bagaimanalah kesan rahmat Allah yang 99 lagi yang ditangguhkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk hari kemudian. Sehingga kan kita telah sebutkan di dalam kuliah yang terdahulu, melihat besarnya rahmat Allah ini, syaitan yang terlaknat pun berangan-angan pada hari akhirat nanti, kalau dia dapat cebisan rahmat Allah Subhanahu wa taala tersebut.
Malam ini kita lanjutkan perbincangan kita bermula daripada ayat 51. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wala in arsalna rihan fara'auhu musfarra lazallu min ba'dihi yakfurun. Allah berfirman, dan demi sesungguhnya jikalau kami utuskan angin, fara'auhu musfarra, lalu mereka melihatnya menjadi kekuningan, lazallu min ba'dihi yakfurun, nescaya mereka akan sentiasa kufur sesudah itu. Kata Allah, kami telah utuskan angin, lalu mereka pun tengoklah angin ini kuning. Ulama mufassirin memberi beberapa pengertian dalam memahami makna mereka melihat kekuningan. Apa yang dilihat kekuningan itu? Anginkah? Atau yang lain dari angin? Kata Al-Qurtubi dalam tafsirnya, melihatnya artinya melihat angin. Angin itu berwarna kekuningan. Al-Qurtubi memetik perkataan Muhammad bin Yazid yang menyatakan bahawa ar-rih merupakan kalimah muannas. Ar-rih ini kalimah muannas, akan tetapi dhamir ganti nama sesudah fara'auhu adalah muzakkar. Di bahasa Arab ni, kalau hu itu lelaki, kalau ha perempuan. Jadi dalam ayat ini Allah mengatakan mereka melihatnya. Nya dalam ganti nama ini merujuk kepada lelaki, tetapi kalimah ar-rih dalam bahasa Arab adalah muannas. Akan tetapi Muhammad bin Yazid telah berkata, tidak menjadi halangan untuk menjadikan kalimah muannas yang tidak hakiki. Jadi muannas yang hakiki ini muannas yang beranak, macam Fatimah, burung merpati, hamamah. Ini yang jenis beranak-beranak bertelur dinamakan muannas hakiki. Muannas majazi yang mana tidak ada sifat tadi, tidak beranak, bukan perempuan, tapi dianggap sebagai perempuan di dalam bahasa Arab, antaranya ar-rih. Maka tidak menjadi halangan katanya untuk menjadikan muannas hakiki itu muzakkar, walaupun dia muannas tetapi dianggap sebagai muzakkar. Itu biasa di dalam bahasa Arab. Sebagaimana orang Arab pernah menyebutkan dengan kalimah syair mereka, a'jabani ad-daru wa shibhahu, telah mentakjubkan daku oleh rumah dan rupanya. Jadi rumah ni muannas majazi. Muannas majazi. Dia bukan muzakkar. Walaupun tak ada tanda ta marbutah yang kita baca bahasa Arab. Kalau ada tanda ta marbutah ataupun alif mamdudah, itulah tanda muannas. Tetapi dalam bahasa Arab rumah adalah muannas. Akan tetapi dalam syair ini rumah adalah digambarkan sebagai muzakkar, shibhahu, tidak shibhaha. Maka kata Al-Qurtubi, fara'auhu musfarran, mereka melihatnya. Nya itu adalah angin. Angin itu kekuningan. Jadi bila angin itu datang kuning, angin ini adalah angin yang tidak boleh membuntingkan awan. Angin yang tak boleh menjadikan awan itu berair. Keadaan ini mungkin kita boleh saksikan di dalam suasana padang pasir, ribut pasir datang, maka nampak kekuning-kuningan. Angin ini tidak membawa sebarang janji kedatangan air hujan. Bahkan dia membawa petanda musibah ribut pasir.
Dan dikatakan juga mereka melihatnya itu kekuningan, artinya melihat awan. Dan menurut tafsiran Ibnu Abbas, melihatnya dalam ayat ini artinya melihat tanaman-tanaman. Fara'auhu musfarran, maka mereka melihatnya artinya melihat tanaman-tanaman menjadi kekuningan setelah datangnya angin tadi. Maka tanaman itu merupakan kesan yang dihasilkan daripada angin yang bertiup. Bila angin bertiup, maka tumbuhlah tanaman-tanaman. Maka bila datang angin yang telah Allah utuskan ini sebagai bencana, maka tanaman-tanaman pun menjadi kekeringan. Bila kering, daun-daunnya menjadi kuning. Baik, Allah menyebutkan dalam ayat ini tentang angin yang diutuskannya sebagai bala bencana kepada manusia. Kata Imam Ibn Katsir dalam tafsirnya, angin yang membawa rahmat itu disebut dengan 4 nama. Yang pertama An-Nasyirat, yang kedua Al-Mubasysyirat, yang ketiga Al-Mursalat, dan yang keempat Az-Zariyat. Ini nama-nama ni ada dalam surah Al-Quran. Kita jumpa Al-Quran, Waz-Zariyati Zarwa. Ini semua nama angin. Angin-angin yang produktif. Kata Ibnu Katsir, angin yang baik ini ada 4, manakala angin yang buruk juga ada 4 yang disebutkan di dalam Al-Quran. Yang pertama angin yang buruk Al-Aqim. Angin Aqim, angin yang tak ada apa, angin mandul. Al-Aqim ini kalau disandarkan kepada manusia, artinya dia mandul, tidak menghasilkan anak. Kemudian angin Sarsar. Angin Sarsar sebagaimana yang telah Allah utuskan kepada kaum Samud. Angin Sarsar. Sarsar maknanya angin yang datang bersama dengan suara yang gempita, suara tiupan yang kuat dan sejuk. Dan 2 jenis angin ini, kata Ibnu Katsir, adalah angin yang bertiup di darat. Manakala 2 jenis angin lagi yang membuat bencana bertiup di laut, yang namanya satu Al-Asif. Al-Asif adalah angin ribut. Angin ribut dipanggil Asif. Kemudian Al-Qasif. Al-Qasif angin puting beliung. Kedua-dua jenis angin ini adalah angin yang bertiup di laut yang mendatangkan bencana. Jadi ada 4 angin rahmat, ada 4 angin azab yang disebutkan namanya di dalam Al-Quran. Dalam zaman kita ini kita dah bahagikan angin pada macam-macam nama lahan. Angin kita di Nusantara, Nusa Tenggara ini kita ada 2 jenis angin lah, angin timur, angin barat. Sekarang ni dalam tempoh angin barat kan. Jadi angin barat bertiup daripada bulan April sampailah ke bulan Oktober. Itu angin barat. Angin barat ini membawa air, membawa hujan. Dia lembab sebab dia bertiup daripada benua Asia, daripada daratan benua Asia. Dia membawa cuaca yang produktif lah. Sebab itulah musim bulan Oktober, bulan April sampai bulan Oktober, 6 bulan. Bulan 4 sampai bulan Oktober akan berlangsunglah musim hujan. Manakala bulan Oktober sampai bulan April berikutnya, tahun berikutnya akan berlaku monsun timur. Maka bila monsun timur berlaku, kemarau, angin kering. Kedua-dua jenis angin ini mendatangkan faedah yang besar kepada kita. Kalau angin monsun timur, maka sesuailah untuk para nelayan di laut pergi ke laut menangkap ikan, para petani menuai padi. Ini monsun timur.
Kalau monsun barat pula juga baik di samping keburukannya, walaupun banjir, walaupun datangnya tanah runtuh, banyak penyakit merebak pada monsun barat ini, akan tetapi ia baik untuk pertanian juga, sebab dia membekalkan air untuk pertanian. Ini dua monsun yang telah Allah jadikan sebagai sunnah alam yang bertiup, memberi kita faedah. Fa innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'us summa du'a idza wallaw mudbirin. Maka sesungguhnya kata Allah, engkau wahai Muhammad tidak boleh membuatkan orang mati mendengar. Tusmi'ul mauta, kamu wahai Muhammad tak mampu, tak akan mungkin membuatkan orang mati dalam kubur mendengar. Wala tusmi'us summa, dan tidak boleh membuatkan orang pekak mendengar. Wala tusmi'us summa du'a, maksudnya apa yang didengar? Seruan-seruan kau. Kau panggil mereka, kau seru mereka. Kalau mereka itu orang mati, kalau mereka itu orang pekak, kamu tidak akan mampu membuatkan mereka mendengar. Yang boleh membuatkan mereka mendengar adalah Allah. Nabi Muhammad tak akan mampu untuk membuatkan mereka mendengar, kata Allah. Allah menafikan orang mati boleh mendengar apa yang Nabi seru. Dan orang pekak juga tak boleh dengar. Idza wallau mudbirin, kalau mereka pilih untuk berpaling. Jadi perkataan al-mauta dalam ayat ini merujuk kepada orang-orang kafir, kerana orang kafir itu adalah orang mati. Demikian juga orang pekak. Orang pekak itu merujuk kepada orang kafir. Bila Allah kata, wahai Muhammad tak boleh membuat orang mati mendengar, artinya kau tak boleh membuat orang kafir mendengar atau menerima hidayah yang kau sampaikan. Kalau mereka sendiri memilih untuk berpaling, kau tak akan mampu mengubah mereka. Ayat ini juga boleh difahami bahawa orang mati tidak boleh mendengar kalau Allah tak bagi dengar. Maka ayat inilah yang telah digunakan oleh Sayyidatina Aisyah Ummul Mukminin rahimahullah radhiyallahu anha, mengatakan bahawa ayat ini menjadi dalil bahawa orang mati tak boleh dengar panggilan orang hidup. Ini pendapat Aisyah. Manakala sebilangan besar sahabat lain berpendapat bahawa orang mati boleh dengar, berdalilkan beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Antaranya hadis yang diriwayatkan di dalam Sahih Bukhari dan Muslim mengenai peristiwa sesudah perang Badar. Dalam Sahih Bukhari dan Muslim disebutkan bahawa setelah berlalu 3 hari perang Badar, maka Nabi SAW pun pergilah ke telaga Kulaib yang terletak di Badar. Ini telaga yang ditinggalkan, telaga buta, perigi buta. Di sana mayat-mayat pembesar Quraisy yang telah terbunuh dalam perang Badar telah dilemparkan ke dalamnya. Antaranya Abu Lahab, Umayyah bin Khalaf, dan ramai lagi orang-orang kafir musyrikin yang mati terbunuh dalam perang Badar. Disebutkan di dalam sirah jumlah mereka 70 orang. Mereka mati. Yang mati bukan orang bawahan, para pembesar-pembesar, pemuka-pemukanya, menyebabkan tamparan hebat kepada orang-orang kafir Mekah. Lawan dengan hanya 313, mereka 1000 kalah. Jadi mayat mereka dilemparkan ke dalam telaga Kulaib. 3 hari kemudian Nabi pun datang, berdiri di tepi telaga itu. Nabi pun menyeru. Nabi kata, ya fulan bin fulan. Nabi sebut nama lah, kan? Nabi sebut nama, ya Abu Lahab, ya Umayyah bin Khalaf. Nabi sebut nama-nama orang yang menjadi penghuni telaga Kulaib itu. Hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, kata Nabi. Apakah kalian
telah mendapat apa yang Tuhan janjikan kepada kalian itu benar? Fa inni wajadtu ma wa'adani rabbi haqqan. Sesungguhnya aku telah mendapat apa yang Tuhan janjikan kepadaku benar-benar berlaku. Mendengar perkataan Nabi SAW itu, Umar Al-Khattab yang berdiri di samping Nabi pun menegur Nabi. Dia kata, "Ya Rasulullah, ma tukhatibu min aqwamin qad juyifu." Kata Umar, "Ya Rasulullah, apa hal engkau ni bercakap dengan satu kaum yang telah menjadi bangkai?" Jadi Umar tengok Nabi cakap dengan mayat. Nabi pun kata, "Ya Rasulullah, pasal apa? Cakap apa dengan mayat? Depa ni dah tak ada parahan, bukan hidup lagi." Kemudian Nabi berkata, "Wallazi ba'asani bil haqq." Demi Tuhan yang telah membangkitkan aku dengan kebenaran. "Ma antum bi asma' lima aqul minhum." Kalian tidak lebih mendengar apa yang aku cakap berbanding mereka. Mereka lebih kuat, mereka lebih mendengar. Apa yang aku kata ini, kata Nabi, mereka lebih mendengar daripada kamu. Walakinnahum la yastati'una jawaban. Akan tetapi mereka tidak mampu menjawab. Jadi berdalilkan hadis ini, maka ramai daripada kalangan sahabat, termasuklah Abu Hurairah yang menjadi perawi hadis ini, Ibnu Umar, Abdullah bin Umar yang meriwayatkan hadis ini, beranggapan bahawa orang mati boleh mendengar. Namun Aisyah radhiyallahu anha telah mengkritik Ibnu Umar. Ini sahabat sama sahabat kan? Sahabat sama sahabat pun ada perbezaan pandangan. Apalagi kita kan. Jadi jangan hairan kalau sesama kita berselisih pandangan. Para ulama mazhab pun berselisih pandangan. Bukan saja mereka, sahabat Nabi yang berguru langsung dengan Nabi SAW pun ada perbezaan pendapat. Antaranya ini, Aisyah kata Ibnu Umar salah. Yang dimaksudkan mereka mendengar oleh Nabi itu ialah mereka melihat dengan mata kepala mereka sendiri di alam akhirat apa yang telah Nabi janjikan benar-benar berlaku. Itulah maksud mendengar, kata Aisyah. Bukan mendengar dengan telinga fizikal, bukan dengan telinga sebagaimana yang difahami. Ini kata Aisyah lah. Ada seorang ulama yang bernama Imam Az-Zarkashi. Beliau telah mengarang sebuah kitab yang bernama Al-Ijabah li'iradi ma istadrakathu Aisyah ala sahabah. Jadi jawapan-jawapan kepada apa yang berselisih oleh Aisyah dengan sahabat. Ada banyak perkara yang Aisyah ni dia berbeza pandangan dengan sahabat Nabi. Dengan semua banyak, dengan Ibnu Abbas, dengan Umar pun ada, dengan lain-lain sahabat. Ada saja Aisyah berbeza. Sehinggalah Imam Az-Zarkashi telah mengarang sebuah kitab menghimpunkan hadis-hadis yang mana Aisyah ni dia berbeza dengan para sahabat di dalam beberapa perkara. Dan yang kita sebutkan pada malam ini adalah salah satu di antaranya, yang mana Aisyah berbeza dengan sahabat Nabi Ibnu Umar dalam bab orang mati mendengar perkataan orang hidup. Namun dalil-dalil yang banyak telah menyebabkan para ulama kemudiannya memperkuatkan pandangan yang mengatakan orang mati boleh mendengar perkataan orang hidup. Selain daripada hadis tadi, ada hadis lain yang sabit. Nabi SAW telah menyatakan annal mayyita yasma'u qur'ani alil musyi'ina lahu idan sarafu anhu. Kata Nabi, orang mati dalam kubur mereka mendengar bunyi hentakan tapak kasut, bunyi hentakan kasut orang-orang yang berjalan meninggalkan tanah perkuburan. Hadis ini hadis panjang. Nabi cerita daripada permulaan nyawa dicabut,
Kemudian datang dua malaikat bertanya, man rabbuka wa man nabiyyuka, tanya soalan-soalan. Kemudian Nabi kata, ketika itu orang mati dalam kubur boleh mendengar bunyi gesekan kasut orang-orang yang menghantarnya ke tanah perkuburan pulang. Mereka tengah pulang, dia dengar. Dalam keadaan mereka pulang itulah malaikat pun datang. Malaikat datang soal. Mungkin daripada hadis inilah setengah orang telah beranggapan kita kena jaga kubur, tunggu di kubur jangan pulang supaya malaikat tak datang. Sebab itulah ada adat berjaga di kubur. Jaga kubur untuk menghalang malaikat mungkar nakir datang. Sebab Nabi kata, apabila bunyi gesekan kasut makin menjauh, malaikat mungkar nakir pun datang. Jadi ada orang faham kalau macam tu, kalau duduk dalam kubur tak datanglah malaikat mungkar nakir. Ini cara berfikir yang salah. Faham apa yang Nabi tidak maksudkan. Bukan Nabi maksudkan begitu. Tunggulah di kubur 7 hari 7 malam sekalipun, malaikat mungkar nakir tetap datang. Sia-sialah menunggu dengan harapan malaikat mungkar nakir tak menyoal mati dalam kubur, kerana malaikat mungkar nakir ini tidak peduli dengan orang yang menjaga di atas kubur. Kemudian ada hadis lain yang diriwayatkan dalam Sahih Muslim, Bukhari dan Muslim juga. Nabi telah mengajarkan kepada kita bacaan apabila kita pergi ziarah kubur. Nabi kata, apabila kamu pergi ke tanah perkuburan, maka berilah salam kepada orang-orang di tanah perkuburan, orang mati tanah kuburan, dengan mengatakan, Nabi ajarkan doa dia, Assalamualaikum ahlad diyar minal mu'minin wa inna insya'allah bikum lahikun. Yarhamullahul mustaqdimina minkum wal mustakhirin. Nas'alullah lana walakumul afiyah. Ini doa kita baca bila ziarah kubur. Kalau tak ingat, bacalah Assalamualaikum. Assalamualaikum wahai ahli kubur. Tak apalah. Nabi ajar ni, beri salam kepada ahli kubur dan minta Allah ampunkan mereka. Dua tu konten penting. Jadi salam sejahtera kepada ahli perkampungan ini daripada kalangan orang mukmin. Kami insya-Allah akan menyusul kamu. Insya-Allah ini bukan maksudnya insya-Allah mungkin. InsyaAllah ni kami akan menyusul kamu. Ulama mengatakan wa inna insyaallah bikum lahikun, bukanlah bermakna kami insyaAllah ikut kamu kan. InsyaAllah tidak. Sebab kita pasti ikut mereka. Tapi insyaallah bikum lahikun ini Nabi sebut kami mungkin akan ikut kamu dikumikan di tanah kuburan ini, tapi mungkin di tanah lain. Betullah kata insyaAllah. InsyaAllah kami akan menyusul kamu untuk menghuni tanah perkampungan ini. Mungkin kita akan menghuni tanah perkampungan lain. Sebab itulah disebut insyaAllah. Bukan maknanya kita insyaAllah akan mati. Kita pasti mati. Tidak ada insyaAllah, pasti mati. Sebab mati itu adalah kepastian, yakin. Allah merahmati orang-orang yang terdahulu dan orang yang terkemudian. Kami minta kepada Allah supaya memberikan keafiatan kepada kalian. Jadi ini bacaan. Bila Nabi ajar kita baca ini, apa maksudnya? Maksudnya orang dalam kubur tu dengar. Apa guna bagi salam kalau mereka tak dengar? Bolehkah disunatkah kita bagi salam kepada pokok kayu yang tak dengar? Bagi salam kepada batu-batu? Tak ada guna. Bila Nabi kata bagilah salam kepada mereka, maknanya ada makna. Orang dalam kubur mendengar. Jadi hadis ini menjadi dalil bagi pandangan yang mengatakan orang dalam kubur mendengar bicara orang yang hidup. Kemudian ada sebuah riwayat yang dibawa oleh Muhammad bin Al-Husain menceritakan bahawa
Yahya bin Bistam al-Asghar menceritakan kepadanya daripada seorang laki-laki daripada keluarga Asim al-Juhdari. Asim al-Juhdari ini seorang ulama qurra, ulama yang membaca Al-Quran, ulama yang mahir Al-Quran. Dia kata seorang laki-laki daripada keluarga Asim al-Juhdari telah berkata, aku telah melihat Asim al-Juhdari. Hadis ini, riwayat ini disebutkan oleh Ibnu Katsir dalam tafsirnya. Dia kata, aku telah bermimpi melihat Asim al-Juhdari dalam tidurku selepas dia mati 2 tahun. Lalu aku pun bertanya kepadanya, bukankah engkau telah mati? Kata Asim al-Juhdari, ya, aku sudah mati. Fa aina anta? Lalu di mana engkau sekarang? Lalu kata Asim al-Juhdari, ana wallah fi raudatin min riyadil jannah. Aku demi Allah sedang berada dalam taman di antara taman syurga. Ana wa nafaru min ashabi, dia kata, aku dan sebilangan kawan-kawanku najtami'u kulla lailati jum'atin wa sabihatiha. Aku dan kawan-kawanku berhimpun pada setiap malam Jumaat dan paginya. Ila Bakr bin Abdullah al-Muzanni, kami berkumpul kepada Abu Bakar bin Abdullah al-Muzanni. Fanatalaqqa akhbarakum, lalu kami pun mencari berita tentang kalian. Jadi Abu Bakar bin Abdullah al-Muzanni ini baru mati. Bila baru mati, kami pergi jumpa dia. Lalu kami pun tanya tentang dia, tentang khabar-khabar kamu daripada dia. Lalu kata orang yang bermimpi tadi, adakah kamu bertemu dengan jasad kamu ataupun ruh kamu? Lalu kata Asim al-Juhdari, hayhata buliyatil ajsam, manalah mungkin dengan jasad telah hancur lebur. Wa innama natalaqal arwah, kami bertemu dalam bentuk ruh. Lalu katanya lagi, fahal ta'lamuna bi ziyaratina iyyakum, adakah kamu tahu ziarah kami kepada kamu di kubur-kubur kamu? Qala na'am, kata dia, ya, kami tahu. Na'lamu biha asiyatal jum'ah, kami tahu pada pagi Jumaat. Pada pagi Jumaat, wa yaumas sabti, dan pada hari Sabtu, ba'da tulu'is syamsi, selepas terbit matahari. Lalu kata ahli keluarga tadi, fa kaifa zalika dunal ayyami kulliha, maka kenapa demikian tidak pada hari-hari yang lain? Lalu dia kata, li fadli yaumil jum'ah wa azmatihi, itu kerana kemuliaan hari Jumaat dan kelebihan-kelebihannya. Jadi ini riwayat yang dibawa oleh Ibnu Katsir tentang mimpi seorang ahli keluarga Asim al-Juhdari yang dijadikan sebagai hujah juga oleh Ibnu Katsir dalam tafsirnya tentang kemungkinan mendengarnya orang mati akan perkataan orang hidup. Orang-orang yang telah mati, mereka ini mencari khabar berita tentang orang yang hidup. Diriwayatkan oleh Imam Ahmad dalam musnadnya sebuah hadis marfu', dia kata, sesungguhnya amal kamu akan dibentangkan oleh Tuhan kamu kepada kaum keluarga kamu daripada orang yang telah mati. Fa in kana khairan istabshiru bih, kalau baik mereka gembira. Wa in kana ghairi zalik, jikalau tidak baik, keluarga yang ditinggalkan ini buat tak baik, maka mereka pun bersedih. Lalu mereka berkata, Allahumma la tumithum hatta tahdihim kama hadaitana. Ya Allah, janganlah kamu matikan keluarga yang kutinggalkan yang sudah buat jahat ini, sehinggalah kau beri hidayah kepada mereka sebagaimana engkau telah hidayahkan kepada kami. Ibnu Taimiyah di dalam Majmu' al-Fatawa telah menyatakan bahawa roh-roh orang yang hidup apabila mereka mati, mereka akan bertemu dengan ruh orang yang mati itu. Lalu ruh orang mati itu pun akan bertanyalah ruh yang datang. Jadi
kita punya nenek moyang yang telah mati, ibu ayah kita yang telah mati bertahun-tahun sebelum ni, mereka menanti-nanti kita bila kita mati, ataupun salah seorang kampung kita mati, dia pun tengok, ni Pak Leman kan. Tanya dia, macam mana keadaan anak saya? Jadi roh bapa kita pun kita tanyalah Pak Leman yang baru mati. Macam mana isteri saya? Isteri tuan kahwin lain. Kan? Anak macam mana? Anak masuk penjara seorang, kena dadah. Macam-macam berita yang dia tanya. Jadi begitulah suasananya, kata Ibn Taymiyah. Mereka akan saling bertanya kepada roh yang baru mati. Lalu kata Ibn Taymiyah, fayaquluna fulanun tazawwaja. Maka roh yang baru sampai ni, dia kata si fulan tu kahwin. Fulanun ala halin hasanah. Si fulan itu dalam keadaan baik-baik saja. Wa yaqulu ma fa'ala fulan. Lalu mereka pun berkata, macam mana pula si fulan ni? Kata si yang datang baru tadi, kau tak tahu ke? Si fulan tu dah mati lama dah. Alam ya'tikum, mereka kata, tak mai sini ke? Fayaqulun la, mereka kata tak mai, tak jumpa. Si fulan yang tinggal sekampung kita tu dah mati lama dah, dulu dah saya lagi. Tak jumpa dia ke? Itu maksud saya, tak jumpa dia ke? Kata orang-orang dalam alam ruh ni, di kalangan orang-orang beriman ni, tak mai pun, tak ada. Lalu mereka pun kata, zahaba bihi ila ummihil hawiyah. Dia dah pergi ke neraka hawiyah. Jadi tak jumpalah. Jadi roh orang yang mana mereka tak jumpa itu, mereka pun kata, tak ada sini, mereka ni dah pastilah pergi ke tempat lain. Tempat lain tu ke neraka hawiyah. Jadi inilah yang telah disebutkan oleh Ibn Taymiyah tentang perihal roh yang baru mati dan yang telah lama mati dalam Majmu' Al-Fatawa. Jadi kesimpulannya, saudara mara yang telah mati, mereka ni mendapat khabar tentang apa yang diamalkan oleh orang yang mereka tinggalkan. Jika mereka yang telah mati itu orang soleh. Adapun orang-orang yang mana jahat, durhaka dalam dunia ini, mereka mati, mereka tak akan dapat berita khabar daripada orang yang hidup, kerana mereka sibuk dengan urusan mereka. Mereka tak ada masa nak fikir lah. Tak ada masa nak cari khabar berita tentang orang hidup, sebab diri mereka dalam keadaan sibuk, masyghul dengan azab sengsara yang mereka sedang hadapi di alam barzah. Wama anta bihadil ummi an dhalalatihim, kata Allah, dan engkau wahai Muhammad tidak boleh memberi hidayah kepada orang buta yang sesat. In tusmi'u illa man yu'minu bi ayatina, tidak lain tidak bukan, kamu hanyalah boleh membuat orang yang beriman dengan ayat-ayat kami mendengar, dalam keadaan mereka itu adalah muslimun, mereka adalah Islam. Itu saja yang kau boleh buat, kata Nabi, kata Allah. Jadi orang-orang yang menolak dakwah Nabi Muhammad SAW dan dakwah para nabi-nabi sebelumnya, mereka ini dipanggil orang mati dalam Quran, al-mauta. Mereka juga dipanggil sebagai as-summa, orang pekak, dan mereka juga disebut sebagai al-ummy, orang buta. Jadi orang-orang yang mana buta daripada hidayah, maka Nabi SAW, kata Allah, tidak akan mampu membuatkan mereka beriman. Ini merupakan hak mutlak Allah Subhanahu Wa Taala untuk memberi hidayah kepada orang-orang yang belum mendapat hidayah. Allah lah yang hanya sesatunya yang boleh memberi hidayah. Innaka la tahdi man ahbabta, kata Allah kepada Nabi, sungguhnya engkau Muhammad tidak boleh memberi hidayah kepada orang yang kau cinta. Walakinnallaha yahdi man yasha, kan tapi Allah lah yang memberi hidayah kepada siapa saja yang Dia kehendaki. Allahul ladzi khalaqakum min dha'fin, Allah lah yang telah menjadikan kamu daripada lemah. Summa ja'ala min ba'di dha'fin quwwah, kemudian Dia menjadikan setelah daripada kamu lemah itu kuat. Summa ja'ala min ba'di quwwatin dha'fa, kemudian Dia menjadikan kamu setelah kuat lemah balik. Wa syaibah, dan menjadi tua, beruban. Yakhluqu ma yasha, Allah menjadikan apa yang Dia mau. Wa huwal alimul qadir, dan Dialah yang Maha mengetahui lagi Maha berkuasa. Allah menyebutkan tentang urutan kehidupan manusia, sunnah kehidupan manusia.
Mula daripada lemah jadi kuat, kuat jadi lemah balik. Inilah dia punya perjalanan hidup manusia dalam semua dimensi kehidupan dia. Dimensi fizikal dia, dulu lemah ketika mana dia dalam rahim ibunya sebagai air mani, berkembang daripada satu tahap ke satu tahap, semua tahap itu lemah belaka. Kemudian dia lahir sebagai bayi, lemah. Kemudian dia mula membesar, hari demi hari berganti, dia makin kuat. Bila dia muda, belia, gagah perkasa, kemudian dia menjadi tua. Tua pun jadi lemah. Jadi daripada lemah jadi kuat, kuat jadi lemah. Fizikal lemah, kuat jadi lemah balik. Dimensi fizikal. Demikianlah dimensi kehidupan lain, dimensi-dimensi lain, dimensi ekonomi contoh. Mula-mula ekonominya lemah, mau jadi kuat. Dulu tak ada duit, sekarang ada duit. Satu ketika nanti lemah balik, segala duitnya akan hilang balik. Dia akan hilang semua kekayaan, kesenangan ekonominya. Paling tidak masa mati tak ada barang, tak ada apa dah. Segala harta yang dia miliki jadi milik orang lain. Lemahlah dia segi ekonomi. Demikian kemuliaan, dulu dia hina, kemudian dia dimuliakan, akhirnya dia akan dihina kembali. Ini sunnah Allah. Demikian keilmuan, dulu dia tak ada ilmu, lemah ilmunya, kemudian ilmunya bertambah, dia belajar, dia mendalami ilmu, buat master PhD, belajar sana belajar sini lah, sampai dia jadi alim. Kemudian dia pun sampai ke peringkat ilmu-ilmu yang dia punya dulu, dia dah lupa. Datang penyakit, lupa, nyanyuk, tak ingat. Maka lemahlah keilmuannya. Begitu dimensi populariti. Dulu dia tak ada populariti, orang tak kenal dia. Kemudian orang kenal, jadi idola, jadi sanjungan masyarakat. Jadi populariti dia pun bertambah dan kuat populariti dia. Kelak popularitinya itu akan merosot dan dia akan lemah. Jadi sebutlah apa saja dimensi kehidupan kita ini, dia akan melalui 3 tahap ini. Lemah, kuat, kembali lemah. Ini adalah sunnah Allah Subhanahu wa taala, dan kita manusia akan menjalani proses ini. Allah menjadikan demikian supaya kita tidak sombong dan angkuh. Kita selalu ingat dan tidak menjadi melampau, tidak menjadi tagut di dalam kehidupan kita. Wa yauma taqumus sa'atu yuqsimul mujrimun ma labisu ghaira sa'ah kadzalika kanu yufakun. Pada hari berdirinya hari kiamat, orang-orang yang berdosa, al-mujrim, akan bersumpah. Ma labisu ghaira sa'ah, mereka bersumpah, kata mereka, kami tak hidup dalam dunia melainkan sebentar. Demi Allah, dia kata, kami hidup 1 jam je dalam dunia. Mana cik? Itulah maksudnya kan. Kami hidup 1 jam saja Tuhan. Macam mana kami nak dapat amal? Macam mana kami nak menentukan jalan? Mereka bersumpah kepada Allah pada hari kiamat nanti dengan sumpah yang dusta, dengan mengatakan kami dulu hidup dalam dunia 1 jam saja. Ini tak patut. Sepatutnya panjang lagi, barulah kami boleh pilih mana yang betul, mana yang salah. Kata Allah, kadzalika kanu yufakun. Demikianlah mereka, kata Allah, yufakun, suka membuat cerita dusta. Dunia dulu dapat kita dusta dah, mari hari akhirat pun dapat cerita bohong lagi. Bohong, kata mereka hidup 1 jam. Dalam dunia dulu mereka dah buat cerita dusta, menolak dakwah utusan-utusan Allah. Mari ke akhirat mereka pun berdusta. Kalau asalnya pendusta, sampai ke akhirat pun tetap pendusta lah. Itu dia maksudnya kan. Kalau dunia dusta, mari akhirat pun nak bohong sulah. Kata orang Melayu apa? Asal sabut timbul, asal batu tenggelam. Jadi begitulah asal kafir ni, dunia dia dusta, mari depan Allah hari penentuan pun nak dusta lagi. Wa qala alladziina utul ilma wal iman, kata Allah, dan berkatalah orang yang diberikan ilmu dan iman, laqad labistum fi kitabillahi ila yaumil ba's, kamu telah hidup
di dalam kitab Allah, dalam ketentuan Allah, sehingga ke hari kebangkitan. Kamu dah jalani hidup yang panjang, kata orang yang diberikan ilmu dan iman. Fahaza yaumul ba'si walakinnakum kuntum la ta'lamun. Hari ini kita berada pada hari kebangkitan, tapi kamu tak tahu, kamu tak sedar. Jadi orang-orang yang diberikan ilmu dan iman bangkit membela dan menjadi saksi. Jadi Allah memuji orang yang diberi ilmu dan iman, dan Allah gandengkan antara ilmu dan iman. Orang yang beriman diberikan ilmu, inilah darjat yang paling tinggi. Allah menyebutkan ilmu itu diberi. Yang diberikan ilmu membuat maksud ilmu ini bukan kerana kepandaian kita. Ilmu ini bukan bersifat usaha. Dia adalah anugerah Allah. Buktinya ramai orang berusaha nak dapat ilmu, tapi tak dapat ilmu. Kalaulah ilmu itu dapat kerana usaha, semua orang yang berusaha akan dapat ilmu. Tapi ada orang yang tidak berusaha, dia dapat ilmu. Betul tak? Jarang lah kan? Jarang. Kena ikhtiar. Tapi ramai orang yang berusaha untuk dapat ilmu, tak dapat ilmu. Belajar bukan alang kepalang, tapi tak pandai kan? Contoh kan? Tak pandai. Maknanya ilmu ini diberi. Sebab itulah Allah kata allazina utul ilm, orang yang diberi ilmu. Allah tidak kata allazina alimu, orang yang ada ilmu. Allah kata orang yang diberi ilmu wal iman, dan juga iman. Jadi kedua-dua benda ini, ilmu dan iman, adalah anugerah Allah. Sebab itulah inilah anugerah yang paling mahal kepada kita, nikmat yang Allah berikan, ilmu dan iman. Dengan ilmu kita boleh menentukan jalan mana yang betul, mana yang salah. Jadi kalaulah ada iman tidak berilmu, maka bagaimana hendak menentukan betulnya amal kita? Jadi orang-orang yang beramal, orang beriman yang beramal tanpa ilmu, maka amalnya itu akan ditolak. Orang iman kuat tapi ilmu tak ada, maka amalnya ditolak. Orang yang beriman lagi berilmu, maka mereka inilah setinggi-tinggi kedudukan. Jadi kita berhenti pada ayat yang ke-56. Setelah itu kita akan sambung lagi insya-Allah pada ayat yang seterusnya, ayat 57. Biqadri hadza wa astaghfirullahal azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma alimna ya Allah ma yanfa'una wanfa'na ma 'allamtana wa faqihna fid din wa alimna ta'wil. Wassallallahu ala Muhammad walhamdulillahirabbil alamin.